بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي يورو، كيف بسمع saya hari ini؟ Dr. Aizu. Okay, hari ini kita akan tengok sesi konsultasi lecture kita. Seperti biasa, sesi konsultasi PTP CX sains komputer ini tidak menggantikan kuliah dan tutorial sains komputer. Okay, hari ini kita akan tengok tajuk 2.2, Network Architecture. Sepatutnya di hujung sesi ini, anda semua perlu mampu untuk menjelaskan network architecture. Kita akan belajar dua jenis, iaitu peer-to-peer dengan client server. Dan kita perlu mampu illustrate, to lukis type of network architecture based on the given scenario. Okay, kita akan tengok. Okay, kita tengok soalan PSPM 2016-2020. Soalan ini keluar dalam bahagian A. Soalan dia, kita identify the suitable network architecture based on the given scenario. So, dia bagi scenario, kita tentukan apa network architecture dia. Untuk bahagian B, soalan ni kita kena lukis macam mana diagram untuk peer-to-peer network, home peer-to-peer network dengan internet peer-to-peer network. Ada beza ya, so kita akan tengok nanti. Okay, apa dia network architecture? Network architecture ni sebenarnya adalah configuration, persusunan komputer, devices and media on a network. Macam mana komputer tu disusun dalam network. Okay, ada dua jenis, iaitu peer-to-peer dengan client server. Okay, kalau tengok peer-to-peer yang di sebelah kiri ni peer-to-peer. Kalau korang perasan, semua ni adalah peer. Maksudnya, semua sama standard. Pelajar-pelajar je semua. Tak ada lecturer langsung kan? Okay, itu maksud peer-to-peer. Rakan-rakan kan? Sama kawan-kawan. Okay, yang kedua, client server. Okay, tengok. Di keliling ni dipenuhi dengan client. Dan di tengah ni satu komputer yang lagi powerful daripada yang di sekelilingnya. Kita panggil sebagai server. Okay, itu perbezaan umum di antara gambar rajah peer to peer dengan client server. Okay. Gambar rajah kena tahu ya. Tak perlu lukis komputer, cuma labeling dia kena tahu. Dan connection dia, arrow dia. Okay. Okey, sekarang ni kita tengok perkara ni penting. Peer-to-peer dengan client server. Apa yang membezakan dia? Okay, tengok yang pertama. Setiap komputer atau mobile device dipanggil peer. Okay, ini point dia. Have equal responsibility and capability. Maksudnya tanggungjawab dia sama, kemampuan dia pun sama. Dalam sharing hardware, data or information with other computers and mobile devices on the peer-to-peer network. Okay. Keyword dia kat sini ya. Have equal responsibility and capabilities of sharing. Okay. Itu keyword dia. Dia sama standard dia lebih kurang. Okay. Kita tengok client server pula. Server. One or more computer act as a server. Ni keyword dia. Satu atau lebih komputer akan bertindak sebagai server yang paling powerful sekali. And the other computers on the network request services from the server. Maksudnya, komputer-komputer lain boleh mohon kepada server apa-apa perkhidmatan yang diperlukan. Apa-apalah dia nak perlukan apa-apa bahan ke apa ke, dia boleh request pada server. Okay, itu beza yang pertama. Peer-to-peer tadi sama standard je. Yang client server, satu tu mesti, satu PC komputer tu mesti act as a server. Okay. Yang kedua, peer-to-peer ni sesuai untuk small network. Komputer dia mesti kurang dari 10. Itu adalah peer-to-peer. Manakala client server, dia mesti ada client. Atau ada computers and nobody on the network that rely on the server for its resources. Maksudnya ada komputer yang banyak, komputer tu akan bergantung kepada server untuk mencari maklumat-maklumat yang diperlukan. Okay. Untuk server pula, server akan control access to the hardware, software and other resources on the network. Maksudnya server yang akan control semua bahan-bahan dalam network and provide centralized storage area for programs, data and information. Jadi apa-apa maklumat disimpan dalam server, tak simpan dalam client. Okay, itu dua perbezaan yang utama dia. Okay,
keyword-keyword yang saya sebut tadi, kena faham dan hafal dan hadamkan. Kita tengok advantage peer-to-peer dengan client-server. Okay, advantage peer-to-peer, easy and it's inexpensive. Sebab dia kecil je, dia komputer biasa sahaja. So, bilangan pukul kurang dari 10, so mudahlah untuk setup. Betul? Okay, kemudian more reliable, boleh diharap. Kenapa? Sebab kalau satu je peer, satu komputer je rosak, dia tak akan mempengaruhi yang lain. Okay, yang ketiga, advantage peer-to-peer, semua komputer boleh share bahan kepada komputer yang lain. Okay. Untuk client server, advantage dia, bila dia ada control centralized by the server, so dia punya keselamatan dia lebih baik dan management dia, pengurusan network dia pun lebih baik sebab dia dikawal oleh server. Kemudian advantage kedua, dia boleh buat data backup dengan recovery sebab semua data disimpan dalam server. Cuma data dalam server tu sendiri biasanya akan ada backup lagi lah, okay, untuk keselamatan. Alright. Okay, kita tengok disadvantage pula. Peer-to-peer ni, lack of security control or other management function. Kenapa? Sebab dia tak ada siapa yang control dia. Kalau macam server tadi, server control semua activity. Kalau peer-to-peer, semua sharing the same responsibility and capabilities. Semua sama standard je. So, sebab tu dia lack of security control. Kemudian, yang kedua dia disadvantage, data recovery dia atau backup dia susahlah sebab dia tak ada server untuk simpan satu data. Masing-masing punya PC saja kan. So, masing-masing ada backup yang masing-masing sahaja. Okay. Disadvantage untuk client server pula, ni dia, high cost untuk set up dan maintain network. Okay. Dia melibatkan server, memanglah sebab dia melibatkan rangkaian yang besar. So, memang high cost. Dan dia pakai server pula. Server pula biasanya bukan yang komputer biasa. Memang bukan kaleng-kaleng ni PC kan. Barulah powerful dia punya network. Okay. Kemudian yang kedua, less reliable. Sebab dia terlalu bergantung pada server. Kalau server ni rosak, habis the whole network akan down. Betul tak? Kenapa ya? Kita tengok ya. Server ni kat tengah-tengah. So, bila tengah-tengah, kalau dia rosak, terputus semua connection ni. Automatic terputus. Kalau peer-to-peer tadi, rosak seketul ni je, yang lain masih boleh berfungsi. Okay. Itu yang dikatakan dekat sini. Less reliable dan dependent on the server. Tapi jangan risau, sebenarnya server pun mesti dia, maintenance dia mesti baik. Kalau tidak, server tak berfungsi seperti mana yang kita kendaki kan. Okay. Kemudian network congestion, kalau yang terlalu ramai client request services from the server at the same time. Okay, itu yang kata server, contoh bila korang nak check UPU dulu kan, kadang-kadang tak boleh check kan, sebab ramai sangat nak check benda, keputusan UPU pada masa yang sama. Itu kata server down lah, server tak boleh access lah, itulah satu keburukan lagi server. Okay. Lepas tu kalau tengok UPU, kadang-kadang dia bagi 2-3 alamat kan. Okay, maksudnya server yang pertama simpan maklumat untuk negeri mana je. Server yang kedua simpan untuk zon mana je. Server ketiga simpan untuk zon mana je. Supaya masing-masing tak berebut server yang sama. Okay. Okay, kita tengok. Ini soalan 2019-2020 yang saya tunjukkan soalan tadi. Okay. Home peer-to-peer nak lukis dia dari router 3 laptop. Contoh ya. Okay. Internet peer-to-peer, internet ya, tadi home peer-to-peer ni internet peer, dia laptop dengan laptop, tapi dia mesti ada internet connection dekat sini yang menghubungkan internet itu sahaja. Okay. Kemudian accessibility dia limited lah kalau home. Okay.
Contoh je macam kita share network printer, itu kita share dengan printer sahaja. Kalau internet peer-to-peer, dia worldwide. Internet kan seluruh dunia kan. Contohnya kita nak download movie. Okay. Itu contoh internet peer-to-peer. Okay, tengok soalan B. Ni restrict to type of peer-to-peer. Okay, yang tadi dah bagi jawapan yang lebih clear. Home peer-to-peer, dia cuma perlukan router sahaja. Okay, tapi kalau internet peer-to-peer, dia perlu ada connected tu internet ataupun modem. Right? Pastikan ni. Okay. Untuk pemakaian, pertama kena ada label. Show label dan ini mesti bersambung. Okay, jangan buat garisan macam ni je. Salah. Dia mesti menyentuh. Garisan ni mesti menyentuh. Baru makan penuh. Yeah. Okay, terima kasih semua untuk beberapa minit konsultasi lecture dengan saya. Okay, kalau tak faham, boleh ulang balik video ni. Ulang video balik kalau faham. Kalau dah faham, kalau tak faham juga, bertanya kawan-kawan. Tapi kalau still tak faham, boleh datang konsult dengan saya. Okay, terima kasih banyak. Jangan lupa ya, soalan tutorial. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.